wa wa menemui para sahabat-sahabatnya kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka kaifa asbahtum faqalu asbahna mu'minina billah wa ma alamatu imanikum qalu nasbiru ala al-bala' wa kita berterima kasih kepada Allah. wa narda berterima kasih kepada Allah. Dan kita berterima kasih kepada Allah. Dan kita berterima kasih kepada Allah. Dan kepada Allah. lalu baginda bertanya kepada mereka Apakah tanda, tanda iman kamu semua? Wa ma alamatu imanikum. Lalu sahabat-sahabat menjawab Nasbiru ala al-balai wa nashkuru ala al-rakhai wa narada bil qadai. Kami bersabar menghadapi musibah. Yang kedua kami bersyukur di atas nikmat dan kelapangan. Yang ketiga kami rela dengan semua ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Lantas Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, kalau begitu demi Tuhan pemilik Kaabah, kamu semua benar-benar orang yang beriman. Sehubungan dengan dengan hadis di atas beberapa ulama ahli ma'rifah ma pernah menyatakan sabar itu memiliki tiga tahap. Yang pertama sabar dengan tidak mengeluh sedikit pun. Ini tahap sabar para para tabi'in. Yang kedua sabar dengan menerima segala ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ini tahap sabar para ahli zuhud ahli zahid yang ketiga sabar menghadapi semua cabaran cubaan dan musibah dengan senang hati kerana meyakini semuanya datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala semata-mata ini sabar tahap para as-siddiqin dan dalam satu hadis diwayatkan bermaksud sembahlah Allah dengan ikhlas jika kamu tidak mampu bersabarlah dengan apa yang tidak kamu sukai kerana ia di dalamnya terdapat kebaikan yang banyak sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian tanda-tanda orang mukmin yang sejati tanda-tanda mukmin dan mukminah yang sejati jadi Nabi menyatakan dalam satu pagi ditanya kepada sahabat kaifa asbahtum apa khabar kamu pada pagi ini semua apakah sihatnya kamu pagi ini semua sahabat-sahabat menjawab asbahna mu'minina billah itulah iman para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in mereka menjawab dengan keadaan yang tenang Dengan keadaan yang Reda Dengan sungguh-sungguh Mereka mengaku Kami beriman kepada Allah di pagi-pagi ini -pagi. jadi Nabi tanya kepada mereka wama alamatu imanikum apakah alamat-alamat tanda yang kamu mengaku itu kamu beriman? Lalu mereka mengatakan menjawab pertanyaan Nabi qalu nasbiru 'alal bala wa nashkuru 'alal rakha'i wa narda bil qada'i. Mereka kata kami bersabar menghadapi musibah. Ini tanda-tanda mukmin yang sejati, mukmin yang benar, mukmin yang yang sahih iman mereka kepada Allah. Begitu juga dengan mukminah. Jadi bila mereka mengatakan kami beriman kepada Allah Nabi tanya apa tanda-tanda Apa alamat yang kamu mengaku beriman Jadi itulah dijawab oleh sahabat-sahabat sekalian Kami bersabar menghadapi musibah Al-lazina iza asabatuhum musibah Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah mengajar hamba-hambanya ya mukmin ya mukminah orang Islam muslimin muslimat apabila ditimpa dengan musibah Allah kata kepada kita dengan firman-Nya berkatalah kamu dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itulah kalimah yang Allah turun di dalam al-Quran jadi bila kita tuan, tuan ditimpa dengan musibah apa juga yang berlaku Allah mengajar kita dengan kalimah tarji' ha, jadi kita dah sebutkan dalam kuliah yang telah lalu orang yang menyebut kalimah itu dia akan merasa satu ketenangan hilang perasaan resah gelisah dan sebagainya ha, Bundah mudah Selagi kita tak sebut macam tu Selagi itulah kita berada dalam keadaan yang tertekan Jadi sebab itu bila kita dilanda dengan musibah Allah mengajar kita kepada kita Dengan menggunakan kalimah yang baik Daripada Allah kita datang kepada Allah kita kembali Itu dikata kalimah tarji' Yang bukan hanya dikhususkan bila dengar khabar kata orang mati tak, Semua dalam musibah jadi bila kita sabar menghadapi musibah ya, maka inilah tanda-tanda orang-orang yang mukmin yang mukminah kepada Allah. Inilah yang diwarisi iman para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Yang keduanya dia kata kami bersyukur di atas nikmat dan juga kelapangan. Sahabat-sahabat menyatakan kepada Nabi mereka bersyukur di atas nikmat-nikmat dan kelapangan yang diberikan oleh Allah. Bagi orang yang beriman kepada Allah ni tuan-tuan, tiada lebih berharga nilai nikmat hidup mereka melainkan dengan nikmat iman dan kelapangan Islam dan kebaikan dalam Islam. Dia bukan nikmat kebendaan, Ni'mat kebendaan itu ni'mat yang bersifat sementara Yang ni'mat itu adalah ni'mat merupakan penganugerahan Allah sebagai Sampingan dalam kehidupan Yang manusia kejar kerja apakah perangkat ke dunia ha? Tapi kita kena sedar yang tu tu bukan yang kekal abadi Bahkan kita pula besok akan dipersoal oleh Allah Dengan banyak persoalan jika kita banyak duk rebut ni benda-benda keduniaan lagi banyak harta, lagi banyak Allah tanya ha. jangan kita duk rasa hebat sangat, tapi itulah menjadi kebanggaan manusia kalau tengok kita ni hidup dalam keadaan serba kekurangan dipandang hina oleh orang kalau kita hidup dalam keadaan serba miskin dan fakir lagi dihina oleh manusia tetapi manusia yang kaya di sisi Allah adalah ikan kaya iman. Orang yang kaya iman dan taqwa kepada Allah itu manusia yang paling berharga nilainya. Sebab itu mereka bersyukur. Sahabat-sahabat kata kami bersyukur dikurniakan Allah nikmat dan kelapangan. Nikmat iman dan Islam dan nikmat mereka hidup lapang dalam nikmat iman dan Islam. Ha, jadi inilah satu daripada perkara yang yang disyukuri yang amat-amat sangat disyukuri oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kita bersyukur sebab harta banyak. Ada orang langsung tak bersyukur dengan harta banyak. Ada orang rasa nikmat dia sebab dikurniakan Allah dengan harta benda yang banyak tapi tak reti membalas nikmat Allah. kufur nikmat. Ada harta dibelanja pada jalan yang maksiat ada harta tidak dikeluarkan zakat ingat tuan-tuan satu daripada bala yang Allah akan turun di atas muka bumi ini Allah jadikan kemarau kering kontang itu bala yang ditimpakan oleh kerana ramai manusia tidak mengeluarkan zakat ha. ini adalah perkara yang kita kena uh, berhati-hati dalam kehidupan kita jadi kita nak bersyukur kepada Allah ialah nikmat Allah Tuhan bagi kat kita ni nak dikira nak dihitung tak larat nak dikira terlalu banyak wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha nikmat-nikmat yang Allah berikan itu terlalu banyak tak larat kita nak dikira tak termampu nak dikira jadi kita nak balaskan tanda kesyukuran kepada Allah itu maka jadilah hamba Allah yang mukmin yang mukminah yang sejati dengan kita melakukan ibadah-ibadah yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala kejahatan-kejahatan larangan-larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala itu hakikat syukur. Kita ni syukur ni bila kita dapat je ha alhamdulillah syukur. Kita dapat je muka masam macam apa ni. No. Ha. Ha. Dia sampai dia keluar kata Tuhan tak sayang kat aku Dia kata La ilaha ha illallah Sebab dia minta doa punya doa tak dapat-dapat juga Dia keluar kataan dia kata Tuhan tak sayang kat aku Dia tak minta pun tak dapat-dapat Tiba-tiba bila kita minta-minta dapat Allah punya riang Seronok gembira yang tak amat terhingga Seronok happy sungguh Tapi lupa bila Tuhan bagi ni'matnya ni hidup dengan keadaan yang dikehendaki, maka mula dia melupai Allah Subhanahu wa taala. Patu yang kita takut dengan nikmat-nikmat kebendaan dia mudah lupa. Jadi banyaklah orang-orang yang lupa dia atas nikmat-nikmat yang dipohonkan kepada Allah Tuhan Maha Kaya, Tuhan anugerahkan sungguh kat dia. Hidup mewah, kaya raya, harta banyak, rumah sewa beratus pintu, duit tak simpan dalam bank dekat dekat di Malaysia bank simpan di luar negara di Swiss sampai nak dikutip nak diaudit pun tak boleh lah terlalu banyak ada satu satu hari itu saya dijemput forum di UIA PJ dalam forum tu ada panel pensyarah-pensyarah UIA cerita dia kata dia ni ada seorang orang kaya. Dia mula dia kerja sebagai pencari file di sebuah jabatan. Oleh kerana sifat dia, kejujuran dia, keikhlasan dia, kerja baik, bidang kerja dia, prestasinya baik. Makin meningkat, makin meningkat, makin meningkat. Akhirnya dia diangkat, diangkat naik jawatan sampai jadi pengarah besar. Lalu proses sistem tapisan jabatan ujian-ujian kelayakan lulus naik sampai jadi pengarah besar sampai dia ni diistiharkan orang yang kaya dan dia kata dia tak tahu berapa jumlah wang simpanan dia yang tahu siapa usaha sulit dia itu kata bersyarah hebat manusia tuan jadi sampailah ke peringkat menjadi orang yang jutawan hartawan tetapi apakah mereka itu bersyukur kepada Allah bila sampai ke tahap begitu Ah ha, yang kita takutlah ya ramai orang yang tertipu dengan kenikmatan-kenikmatan tapi tidak mensyukuri mensyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala jadi kita takutlah Jadi sebab tu sahabat-sahabat mereka tidak kaya dan tidak macam mana orang kata apa ha, mempunyai harta yang banyak yang melimpah ruah. Hanya seorang sahabat yang diistiharkan kaya Abdul Rahman bin Auf itu pun menjadi seorang dermawan, seorang yang penderma, seorang yang mensyukuri nikmat Allah banyak harta dibelanja pada jalan Allah. Sehingga akan sampailah Nabi wafat diamanahkan kepada Abdul Rahman bin Auf untuk menjaga segala perbelanjaan dan ekonomi dan juga apa juga yang diperlukan oleh isteri-isteri Nabi SAW jadi sebab itulah kita tengok mereka bersyukur dengan ni'mat Allah macam tu dan menerima ni'mat kelapangan mereka lapang dalam hidup maknanya lapang dalam kategori mereka ni lapang dengan keadaan iman dan islam dan boleh buat kerja dalam iman dan Islam kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga dia kata kami rela. Kami rela. Alal rakhai wa narda bil qada kami rela dengan semua ketetapan wa narda bil qada dengan ketentuan Allah. Tu yang disebut dalam rukun iman beriman dengan qada dan qadarnya Allah. Penentuan dan pelaksanaan Allah. Jadi jangan kita duk bunyi duk merongok. Segala ketentuan Allah itu hak yang ada kepada Allah secara mutlak. Wajib kita imani, wajib kita terima. Jadi jika kita ada tiga itu, maka jelas itulah tanda-tanda mukmin yang sejati. Kemudian Nabi menyatakan pula kalau begitu demi Tuhan pemilik Kaabah kamu semua benar-benarlah orang-orang beriman Nabi mengesahkan kalau Nabi kata begitulah keadaan jawapan kamu dan itulah yang ada pada kamu lalu kata kata Nabi demi Tuhan pemilik Kaabah kamu semua adalah orang yang benar-benar beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi itu tuan-tuan ni -tuan, eh? untuk pengajaran pada kita tu, maknanya iman mukmin yang sejati itu ada tiga perkara tu. Ada kita kena semak pada diri kita. Ada ke tak ada ataupun sebaliknya, ayo kita tengok. Itu pengajaran yang Nabi beri ilmu kepada kita. Bagi menjawab mungkin juga kita dok tanya, siapakah mukmin yang sejati? Itulah sifat mukmin yang sejati. Dan dalam hadis itu juga di atas ada juga ulama dikatakan ahli ma'rifah menyatakan sabar itu memiliki tiga tahap ha, jadi Fahim dah disebut tadi ni sabar ya, sabar dalam menghadapi bala sabar yang pertama tidak mengeluh sedikit pun ini tahap sabar para at-tabi'i tahu mengeluh kita ni suka tarik nafas mengeluh panjang dan kadang kita ni mengeluh di atas satu-satu perkara yang seolah-olah kita ni macam kita dah putus asa dah. Ha, macam putus asa, putus harapan. Mengeluh ini sebab tu yang ha, sifat yang ditegah ataupun yang dilarang. Bila dilarang ni diharamkan kita mengeluh Sifat. Jadi orang yang sabar para atabiyin mereka tidak pernah mengeluh. Apa sahaja di atas yang Allah tentukan, yang Allah jadikan mereka terima seadanya dengan hati yang rela dan lapang itu sifat tabi'i yang kedua dia kata sabar dengan menerima segala ketetapan Allah ini tahap sabar para-para ahli zuhud orang zahid ya, orang zahid, orang yang zuhud orang yang banyak mengguna dan memikir dan menjalani hidup ke arah untuk akhirat maka sedikit pada dunia dia tak buang dunia tetapi dia mencari keredaan Allah keutamaan Allah untuk di akhirat dan digunakan dunia juga mencapai ke arah untuk mendapat kebaikan di alam akhirat ha, sebagai orang kata landasan hidup bagi mendapat kejayaan di alam akhirat ni ahli juhud ni boleh tengok panjang lebar lah. ha, kalau kita bicarakan dalam kitab minhajul abidin dalam kitab sayrus salikin dalam kitab Hidayatul salikin dalam kitab Ihya Ulumuddin itu panjang lebar dibicarakan dah. Ya, eh, bab zuhud ni. Dan uh, sifat orang zuhud ni dia memadai lah dengan apa yang ada bagi dia yang penting untuk mendapatkan no, ganjaran dan kebaikan di alam akhirat. Bukan menjadi hamba kepada dunia. Eh? Dan yang ketiga sabar menghadapi semua cobaan dan musibah Dengan senang hati Kerana meyakini semuanya datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata Ini adalah tahap sabar para-para sediqin Orang yang benar iman kepada Allah ya. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Sampai ayat kita tengok dalam surah Al-Ahzab ayat Al-Ahzab ayat 35 Allah sebut as-sadiqina was-sadiqa yeah. as-saimina was-saima ha, jadi tengok dalam tu tuan Allah sebut sifat-sifat orang-orang ni jadi sifat para-para siddiqin adalah orang yang mempunyai kesabaran menerima segala cobaan dan ujian Allah yang Allah timpa kepada mereka dengan hati yang yakin itu semua datang daripada Allah ada Allah uji kita dengan berlakunya kemarau yang panjang Allah uji kita dengan kematian anak pinak Allah uji kita dengan musnah harta benda Allah uji kita dengan berlakunya banjir Allah uji kita dengan tanah runtuh Allah macam-macam ujian ya Allah uji pula ada saudara mara kita pula naik kapal terbang kapal terbang pula ditembak meletup jatuh berkecai Daging-daging jatuh berkecil berkekan sampah sarap yang dikoyak ketah. Tak tahu ke mana dah dikutip. Kena rebah Jadi mereka yang sabar menghadapi itu semua ketentuan Allah. Yang kita tak boleh kata dah. Silap kita naik kepada terbang ke bangga. tak naik tak jadi macam tu tak boleh. Itu ketentuan Allah. Ditakdirkan kalau kita berjalan kaki pun nak berkecai begitu. Hak Allah. Nah, ha, Tak semestinya kita. Jadi hak ketentuan Allah. Jadi kita kena sabar. Kita yang hidup ni kena terus kehidupan bagi mendapat keridaan Allah. Jangan sampai peringkat kita ni tak sabar benda-benda macam tu, kita tak boleh terima ketetapan Allah, kita jadi gila. Nah, gila duk memikir benda tu. Jadi hak yang meninggal, yang kembali kepada Allah itu kewajiban. Kita pun akan menyusulinya Cuma masanya, keadaannya, tarikhnya, harinya, keadaan macam mana? Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Nah, kita kena terima itu ketetapan Allah. Hmm. Jadi semua tu sifat sabar dia panggil. Jadi itulah tiga tahap kesabaran. Jadi dalam hadis Nabi bersabda, sembahlah Allah dengan ikhlas jika kamu tidak mampu Bersabar oh dengan apa yang tidak kamu sukai Kerana di dalamnya terdapat kebaikan yang banyak ya? Jadi kita beribadatlah kepada Allah Menyembah Allah Dengan hati yang ikhlas Dan jika sekiranya kita tidak mampu Dia kata Menahan diri daripada perkara yang dilarang Yang tak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Moga-moga menyampai hakikat Dalam konteks ibadah yang kita lakukan tidak akan bererti dan bermakna Kalau kita beribadah kepada Allah Tapi maksiat masih dikekalkan ha, Jadi itulah Renung-renungkanlah Fikirkanlah nasihat Nasihat yang telah diberikan oleh ulama Moga-moga dia menjadikan Satu renungan yang membawa kepada kita Menjadikan orang yang mukmin yang sejati Wallahualam سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم ونعصم الإنسان لا إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصدق صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته